Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Saya Hafiz Mustafa daripada Cute Carry dan klien saya pada kali ini adalah seorang perunding kewangan yang sangat berjaya tetapi gayanya tak berjaya sangat. So, dia ingin ubah dia kepada gaya makcik-makcik ke gaya sophisticated. Tetapi, dia memberi saya beberapa syarat iaitu kena baju kena longgar. Dan dia punya tudung kena labuh dan dia punya baju pun kena sentiasa bawah punggung dan mengekalkan imej muslimah dia. Okey, saya ikut dia. Anda tengok perubahan beliau. So I'm going to create something simple but yet so modest untuk klien saya pada hari ini. Assalamualaikum, saya Syuhaida. Saya merupakan seorang perunding kewangan. Kenapa saya nak buat makeover dengan Cute Carry? Sebab saya nakkan perubahan dari segi bisnes saya. Saya nak attract more people to join me and to become part of my team and also to select me to become their consultants. So Alhamdulillah, hari ini saya rasa sangat beruntung saya join testimoni Cute Carry ni kerana saya tak sangka saya dapat beli baju dan yang paling penting saya tahu colour sesuai dengan saya. Dengan sedikit perubahan, actually saya rasa saya